بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnati la yumiddin amma ba'du Yang dihormati Ustaz selaku moderator atau pengacara majlis Yang dimuliakan Fadilah Sheikh Maulana Selaku pengurusi Darul Quran Wal Hadis Dan juga saudara uh, Haji Hatim Dan uh, mudir Darul Quran dan semualah muslimin dan muslimat Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada pagi yang ceria ini sebelah hari bulan Syawal 1445 bersamaan dengan 20 hari bulan 4 24 kita dapat bersama di Darul Quran ini dalam program memberi semangat ataupun motivasi kepada muslimat sebagaimana kata syekh tadi muslimat ni kalau dia pandai dia tak jaga seorang tak dia jaga ummah sebab mula-mula sekali hodok jaga, hodok didik anak-anak kita ni, siapa dia? Muslimah. Ayah dia lepas boleh beg dia tu kan, tak tahulah warna dia tu. Nah, ha, hodok susahnya, hodok ha, tak cukup tidur malam pun, mak dia lah. Ha, jadi kita kata besarnya peranan ibu. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi kita beritahu iza sallatil mar'atu khamsah. Apabila wanita ini solat jaga semaya dia lima waktu tanda hadis ni. Wa shamat syahrha dan dia puasa pada bulan Ramadan selama sebulan kalau terpaksa kena tinggalkan uzur qada balik. Lani qada kedok lagi. Kau ada main rumah terbuka lagi. Ha? Main rumah terbuka ni pun hurah harga kat kita ni. Tak. Puasa ni pun tak ada. Nak kodoh pun tak ada. Akhir kali tak ada belakang. Nyanyo. Jadi kita kena usaha ke biar biar boleh. Nah, Pasal tu lah nak duduk kempen. Kita kata kalau nak buat rumah terbuka kena buat peta. Supaya orang yang nak puasa boleh pergi. Selain daripada dia raya, dia boleh buka puasa rumah kita. Ha, ah, comel dia punya. Tak. Tapi kalau dia nak buat pagi juga nak lagu mana? Kita nak puasa. Dah bawa tapuai ah. lah. <laughs> ya. dulu tak. Pakai tak sudah pakai bila raya dulu lah. <laughs> ya. Ha, jadi bawa tapuai lagi. Ki. Kata kita pagi ni muka dia mahu ajak raya. Tapi nak pakai tak boleh sebab kita puasa. Jadi kita jamuk di antara puasa dengan. <laughs> dengan ha, jadi, jadi kita bawa tapuai saya siap kata. Tapi tak apa pun untuk kita lah. ke habis anak beranak lonjok lah pula bawa tu. Oh, ah, tu lah gitu. Nah, ha, ah, jadi kita beri sikit-sikit. Ha, ah, ini ni di antara penyelesaian. Dia panggil solusi nak sesama masalah. Puasa ni dengan rumah terbuka. Ha, ah, rasanya cara ni boleh. Karena bau ni betul lah kita gigai yoga ke ajak. Dia kata kita buat sungguh dah. Hak buat anak bayak ni. Kata buat ke mana? Ni bawa tak dah ni. Jadi tu aku mau putanya kata apa monggo dia kata ambil sekah hak hak sekah puasa lah. Hak tak mari jangan nak bongoh waklik belaka. Ha. Kalau dia nak nyanyo ya Jadi dua. Jaga solat, jaga puasa. Wa hassanat farjaha dan dia jaga kemaluan dia, jaga kehormatan diri dia. Wa ata'at zaujaha, dia taat kepada suami dia dalam perkara yang baik. Jaga ya, suami hok juru suruh bini buat benda tak baik kan. Ha, cuma kadang-kadang ada juga suami dia panggil suami nak kata tak juru juru tapi tak pu. Ha ada juga jenis tak pu. <laughs> Ana ju pada. Dia suami lagi. Dia tak benar bini dia tu tak aurat. Hmm. Pasal dia kata dia minat tengok orang tino comel. Jadi nak suruh orang tengok juga bini dia. Ha tu kita kata suami tak pu ni. Oh dia, kata, dia baik. Kita pergi tu, dia belakang belanja makannya muka apa. Tapi bini tak tu ada tutup aurat. Nah, kita kata kita bising orang ketina dia. Suruh, suruh umur anak kata rakyat dia ni. Nasihat dia. Tok haji tok ak ni. Mempakai tu aurat tu. Dia nak marah setara mana kata. Nah, eh, ini ada juga lagu tu. Maka Nabi kata. Wa ata'at zawjah. Dia ta'at pada suami dia. Tilalaha. Bila dia mari di akhirat esok. Malaikat mari bagi tahu kepada dia. Udkhulil jannata min ayi abwabil jannah syid. Mu pilih. Pitu syurga ni ada berapa? Ha, tak ada jawab ni. Tak makan nasi palau kita ni, ni. Pitu syurga ada berapa? Lapa. Ingat lagi tak? Pitu neraka Baru ya boleh Ramadan. Ini ustaz duk ceramah Oh lah. ha. Dibukanya pitu syurga ditutup pitu neraka Boleh Ramadan. Lalu ni buka belakang ni yang duk Haa. Boleh puasa ya tutup sebentar. Dan ni buka belakang. Jadi kita kena ingat. Pitu syurga lapan. Pitu neraka tujuh. Pasal apa banyak syurga pada neraka? Sebab rahmat Allah Ta'ala tu lebih luas. Ha, pasal setengah suami dia salah guna hadis. Bila dia balas dengan bini dia sebuah dia. Padahal dia kata Nabi kata. Orang oh, ya, perempuan ramah dalam neraka orang oh, tanya dia marah ya. Tanya dia baik ini dia baca di lain pula. Ha <tuh> dah. Ha nah, ni masalah dia laki lakinya jangan -laki ke dia. Ya nah, pasal tu lah bila kita ada kuliah muslimat ni kena mari ngaji betul-betul. Ha, nah, jadi hadis ni rawahu apa ni? Uh, Ibnu Hibban dengan sanad yang baik. Yang pentingnya kalau kita nak kata wanita ni payah masuk syurga, Nabi sebut mudah ya sat ni. Jaga semaya, jaga puasa, jagalah baik jaga syariat Allah itu Nabi sebut empat perkara tapi maknanya hob benda, benda lain itu dia sebut belakallah manakala kita jaga patuh pada perintah Allah azza wajalla dan kita juga dengan suami pun dengan kata molek dalam bab perkara yang baik-baik maka ketika itulah akan berlakunya suatu perkara yang cukup yang cukup besar jadi alhamdulillah bila kita sebut tentang cerita cerita apa ni kepentingannya wanita tu dia ada majlis ilmu sendiri pasal apa ha, sebabnya zaman nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berlaku kes wanita Abu Sa'id Abu Sa'id al Khadri Khudri radhiyallahu anhu dia kata ja'at imra'atun ila Rasulillah wanita wakil muslimah gi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah ha, zahabar rijal bi hadisi Orang laki-laki nak ambil belakang ilmu. Nabi kuliah dia. Mak dia duduk depan. Jadi kita duduk belakang-belakang. Zaman Nabi dulu. Tak sama dengan zaman kita dulu ni. Dia tak ada mikrofon. Zaman kita dulu ni. duduk depan dengan belakang sama ya. Asal kau tak tidur. Oh, kalau tak tidur duduk depan pun tak jadi juga. Ha, itu masalah kita dulu ni. Ha. Sebab itulah zaman Rasulullah. SAW duduk jauh mungkin tak dengar. Lepas tu dia panggil mubalik. Mubalik tu makna ada orang yang dia bagi tahu pula. Ha, walau bagaimanapun suara Nabi tu kuat. Dan dia pun ada makjizat. Ada tempat-tempat Nabi kita ceramah satu pada tu orang, orang dengar. Walaupun tak ada, tak ada main. Ha, tapi kita lah ni kalau tempat tak ada main, tak, juga, tak dengar gapa dah. Maknanya dia kata, orang laki-laki ambil orang lagi ilmu Nabi. lana min nafsika yauman. Nak minta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi satu masa satu hari ya les minggu ke sebulan kita wanita yang nak mari ngaji. Ha uh, muslimah yang nak mari ngaji. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kata ijtama' nabi yaum kaza wa Nabi kata tak apa. Nabi setuju selalu. Um, pada hari sekian-sekian beri pos sini. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi tempat yang dijanjikan fa'allamahunna mimma 'allamahu Allah. Nabi kita ajar kepada muslimat ni ilmu yang patut diajar. Jadi ini penting. Tak kadang-kadang muslimah dia nak ngaji nak nak, nak tanya daripada depan orang lelaki-lelaki nya suka demo. Nah, jadi kalau boleh apa satulah kita nak ramanya pendakwah-pendakwah di kalangan muslimat. Pasal mudah dia tanya soalan sama dia, tapi kadang-kadang dia tak payah juga sama-sama dia pun. Ha. Jadi ada pula kita buat kuliah secara umum. Ustaz-ustaz ataupun syekh-syekh maulana yang mari kuliah. Jadi maknanya peluang tu ada. Nah, peluang tu ada jadi kita kena buat. Uh, sebab laki-laki dengan wanita ni dari ilmu sama. <coughs> Sebagaimana hadis Nabi sallallahu Nabi kita bersabda talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu satu keperduan kepada orang muslim. Ada setengah ustaz dia tambah lagi wah muslimah. Tak ada riwayat lawat muslimah tu. Muslimah tu dalam kurungan. Maknanya kalau ada hak muslim, muslimah pun kenalah. Dalam Quran Allah tak jarang sebut muslimat. Nah. Dia sebut ya ayyuhallazina amanu. Dia tak kata ya ayyatul mukminat. Kecuali dalam perkara-perkara khusus, maka Allah Taala beri dia sebut dua-dua. Jadi seperti dalam surah surah Al-Ahzab ayat 35 cuba tengok. Tengok untuk lagi. Ayat Al-Ahzab 35 Innal muslimina wal muslimat ada 10 sifat yang Allah Taala beza laki-laki perempuan. Sebab apa? Salah seorang daripada isteri dia mari dia kata kenapa dalam ada Al-Quran itu sebut laki-laki yang muslimat ni menumpah. No menumpah saja. Maknanya kalau sebut laki-laki masuk muslimat. Kecuali undang-undang khaw untuk laki-laki baru muslimat tak masuk. Aka Allah Ta'ala tu ayat 35 tadi. Ini berapa? Surah Surah Al Azab. Oh, ada kerja boleh buka. Innal Muslimina wal Muslimat, wal Mu'minina wal Mu'minat, wal Qani'tina wal Qanitat, wal Saimin wal Saimat. Dia pisah. Muslimin Muslimat, Saimin Saimat. Laki-laki yang berpuasa, perempuan yang berpuasa. Laki-laki sedekah, perempuan yang bersedekah. Sebab apa? Ini dalam ilmu tadabur, bila kita baca ayat ini, kita nampak dalam isu amalan peribadi, individu, dia tak boleh nopak. Tak boleh Tak kata, aku tak apalah, tak maya sunat pun. Moga suami aku ni kak, tak hajuk semua nah, nah, Ni ada ni, ada sebar ni. Mana-mana isteri yang siap pakai baju ketuk lelaki dia, tak payah pergi masjid dah dia dia pakai ambil pahala tu ya. Ambil bawa hadis tu lah ni orang muslim atau pergi sejid ni. Hmm, hadis apa tu? Tu apa hadis tu? Tengok ada tak? Banyak de, de, ya, de, dia pun buat pu internet lah ni. Ni zaman kita ni dia panggil zaman internet. Mula-mula WhatsApp, apa ni, apa ni, Facebook. Lah ni hak terbaru ni TikTok pula nama dia. Macam-macam kita ni tahu ke TikTok ni? Masa raya orang ni tak ada anak kelik suruh suruh duduk main melengkok ni tak ada. Allah nyanyi budak-budak dia balik kapo. Dia panggil belako untuk nenek dia tok depan suruh beletok juga. Dia main lagu raya. Ah kata punah jangan habis dah kita ai dia anak cucu. Jangan dia ikut air budak-budak tu mak-mak dia ni. Nenek-nenek dia tu kata main bok mu lah. Aku kutu -kutu, orang tua ni tak sok bangun lagu ni. Nah, nah, tapi nyawa buat boleh jadi. Maka bila kita sebut muslimin muslimat. Jadi ya, dalam hadis dalam ayat tadi InsyaAllah nanti Maulana Syarah lah ayat tu dalam, dalam kuliah dia nanti. Dia ada 10 sifat yang beza di antara laki-laki dengan perempuan. Sebab apa Allah Ta'ala sebut beza? Sebab kita tak boleh nak menupai dalam masalah ni. Mu beriman, suami beriman, insyaAllah dua-dua jumpa balik dalam syurga. Suami salat, isteri salat, akan jumpa balik. Tapi kalau suami salat, bini tak salat, tak boleh nak topai. Ha, pasal itulah kita kata, tak boleh nak berharap kau orang saja hadis-hadis orang duk sebah hak pelik-pelik tu tak sedok kira lah oh dia kata kita tak payah pergi masjid dah oh. pakai gosok baju tu laki pergi masjid tu kita boleh pahala masjid dah ah, kau suruh masjid main lagu ni kau suruh dah sedekah lah kita juga kita tak payah sedekah. suami sedekah dah le ni muslimat kita dia, dia kerja sendiri nah, dia ada duit kalau kita nak sedekah dengan duit kita tak apa tu lah kita tahu Lalu tabung, tak payah eh Ni tabung lalu ni abang. Saya nak sedekah boleh ke tak boleh? Oh, kosong tabung lagu ni. Tapi kalau duit dia, jangan ada pandang-pandang. Oh, warna kah, banyak sedekah hari ni. Eh, tu laki baru bisa dibanyak Tu laki suruh dia beli baju anak. No, dia duduk dalam tak boleh lah tu Ha, nah, jadi kita kena ada kaedah dia tu. Insya Allah kita belajar malam-malam. Jadi, maka... Dia banyaklah cerita-cerita uh, hak -cerita kagut dalam dalam hadis dalam hadis-hadis hadis yang direka oleh orang ni Kelebihan wanita itu banyak Sapa mereka? Lani muslimat kita rajin kata kajian puasa, puasa sunat. Rajin tak rajin? Nah, ada rajin ada tak <tuk tuk> rajin. Satu kita kata rajin tak rajin, ada rajin ada tak rajin. Jadi hadis ni, hadis ni dalam sebut ni. Dia kata mana-mana muslimat yang beri minum air kepada suami dia. Ha, suami kelik, wish gelas tu. Sudah minum air tu Lebih baik daripada puasa sunat tahu. Oh boleh tiga gelah Tapi tiga tahun tak payah puasa sunat Orang <laughs> ni kata Dia pun ni buat nyanyi semua so kaum muslim ni. Uh, jadi tak salah Hati-hati pasu sumpah tu lah Bila kita nak mari belajar ni Yang pertama sekali Tujuan asas kita nak mengaji Dia panggil nak nak tahkik Kepahaman iman kita dalam hati ni Nak mengaji iman Nak paham Islam ni tak boleh ikut duduk dekat tok lelaki saja kena mengaji. Bini ustaz ke, bini pak imam ke, bini siapa pun kalau dia tidak belajar dia tidak akan boleh. Ah itulah bila bila ana buat satu kempen tajuk kempen kita nya masuk syurga sekeluarga. Waktu kita mengajar surga di masjid, bila kita tanya, ni tuan-tuan ni, nak pergi surga? Nak pergi. lah kau jawab. Nak pergi berapa orang? Belaka. Isteri nak pergi anak, nak pergi cucu, menantu nak pergi belaka. Ha, ah, sedap lagi jawab tu tak? Tanya soalan yang ketiga. Moyok. Ya. Masa mari masjid ni, masa pergi pak kuliah, berapa orang lagi? Ha, tak apa nak jawab. Alam dia pergi sore dia sekarang. Bini dia apa tak kena dia pergi? ini kita kata tak boleh. Dalam majlis ilmu, kita kena pergi. Contohnya kita kata kuliah muslimat. Kita tak sepeka muslimi di luar. Bila-bila ha, dia nunggu tu, jadi. Anda tengok di masjid bandar. Dia ada kuliah muslimah dia. Penuh dalam muslimah ni. Hak uh, ngajar apa? Ustazah juga. Tapi suami-suami hak -suami, ingat tadi tunggu tangga masjid. Dia dengar juga. Nah, ha, jadi kita kata ada peluang juga lah. Nah, Baru-baru balik tu boleh muzakarah. Nah, Ustaz dah kata apa dia? Ha. Eh. Ini tak tahanya. Dia, dia, dia pergi sore. Balik-balik bini tanya, "Ustaz kata apa makcik tadi?" "Oh, lah bahim nanya. teh." Ha. Tak nanya kan, nak tanya orang ngaji dia buah. Ha. Ah. Ah, tu tak faham tu tak? Ha ni masalah ni marah kan. Dia sepatutnya pasal telana suka bila kita kuliah ni kita bagi risalah. Mana risalah? Berapa risalah ada? Kita bagi risalah ni supaya orang ngaji tu suka suka dia tengok. Kalau balik-balik rumah dia kata, "Berapa ustaz kata ni? Membaca ni." Jadi kalau tak ada berapa jenis eh? Ad -ad. I bagi lagi. Mana Mana? Nuh ni ada ni. Oh, ni. Risalah, risalah, risalah lagi ni penting kita kena buat. Kalau boleh ustaz-ustaz kita ni pakat buat belakang risalah, risalah. Setiap kita pergi kuliah, kita bagi sesuatu so -so, okay? Ha. Macam kita ceramah nak ceramah muslimah. Kita, kita tulis buat aurat. Ha. ni aura di antara buat ta tak kerti lagi. Pakalan ni. Betul tak? Tak pandai, tak nak, tak nak sarok. Hmm. Tak muslimi kita wis jumaat. Nak suruh dia semangat. Baik. Maknanya kita kena belajar para muslimat ni. Yang pertama sekali kita kena belajar iaitulah tentang keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Berhajaknya kita muslimi ke muslimat ni kepada ilmu sebagaimana kata Imam Ahmad rahimahullah taala An nasu ahwaj ila al-ilmi minhum ila al-ta'ami wa al Manusia ni berajak kepada ilmu lebih daripada dia berajak kepada makan dengan minum. Ha. Oh, sebab makan minum ni kita makan sekali dua kali sehari. Paling tinggi tiga kali. Tapi ilmu kita berajak 24 jam. Nak bangun tidur, nak baca berapa. Lepas pada tidur, apa benda nak buat. Jadi ilmu tu kena ada belakang. Itu kata-kata Imam -kata Ahmad rahimahullah ta'ala bahawa kita kena belajar. Dan ilmu dia tak mari pandas diri kecuali orang yang bijak-bijak. Ha, ni ada setengah orang ni dia mengaku dia tak payah ngaji. Tak? Nah, oi, tak payah belajar kita. Tentu alih hok besar pun kagum dengan dia. Dia panggil ilmu ladun ni. Raja dengar ke ilmu ladun ni? He? Haimak kita dengar ilmu ladun ni. Lagu mana ilmu ladun ni tu? Pandas-pandas sendiri. -pandas ha, Ramai ke buat kita jenis ilmu ladun ni? Elo eh, ni kan mau gila dunia. Kalau tanya enggak beri jawab lah kau. Pak mau ambil ruana ni. Tak tahu pakai dengar pakai jadi begitu ya. Ha ah, tu lah. La, la dunia kau ah, la dunia. Tu tak tahu lah nah, oh dia banyak kagu di tu. Sebab ilmu yang kita belajar tidak ikut proses yang sebenar mengikut apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan itulah adalah hadis kata innamal ilmu bitta'allum. Ilmu kena belajar. Ngaji Nabi tak mengaji. Siapa dia kata tak mengaji? Jibril mengaji sokmo rumah dia. Siapa perlekat Nabi, dia, dia tak makan benda-benda hot bang. Nah, kita sini enggak dia benda-benda hot bang, petai, apa lagi? Buah kedah. Buah jering. Manakala benda buah-buah ni ada zaman Nabi Marina, dia tak makan. Sebab Nabi ni tak suka benda macam daun bawang ke buah bang tu, dia tak makan. Pasal dia kata aku ni selalu bercakap dengan orang yang kamu tak bercakap. Siapa dia? Dia kata Jibra'i AS. Jibril mari semua rumah Nabi. Kalau pergi Madinah tu, waktu kita pergi melawat Raudah tu, ada satu pintu dia tulis, Bab Jibril. Pintu Jibril. Ha, Nabi masuk waktu. Jibril masuk waktu. Jumpa Nabi SAW, dia tak pakai benda-benda itu. Dia selalu bersiwak. Pada itulah kita kata nyanyi kau orang Tino ni. Pada jenis tu Lagi orang raya sebab kau tak boleh sebut. <laughs> Muslimak suka benar kalau sebut Pak Rokok ni. Ya tak ada nak buat lah Ustaz weh. Nyok lik dengan busuk-busuk rokok. tok tok gosok gigi pun mari sini kita juga. Hmm. Jadi kita memang marah kan dia cari hot lain pula gagal juga. Jadi pakai lok begitu akhir kan. Pakai pakai tua begitu tak tahu apa lah. jadi kena ada nabi kita bersiwa. Nak masuk rumah dia siwa. Dia nak cakap dengan isteri dia Dia tak tak siwi bang mulu. Ya kita kata itu di antara. Maka al ilmu bit taallum ilmu itu kena belajar. Dia tak mari gitu saja. Jadi nak belajar inilah yang kita perlu kepada kepada apa ni waktu jadual yang kita kena ada dan kalau bolehlah hak comel sebenarnya kalau ada kitab kitab fiqh wanita contohnya hadis-hadis tentang muslimat hok lain dia boleh ngaji di masjid dah muka orang ngaji umur dah tapi hok ni fiqh tentang wanita waktu ana ngaji di masjid bandar kita ngaji kitab mesti ke hadis uh, siapa bab kitab haid Anak pun tanya muslimin Puancik-puancik Kita nak ngaji kau bak ni ni Bak wanita ni Ada orang kata tak ayah Kita skip lah kita lopak tajuk ni Ngaji pun orang okay? ah, Sedap ayat dia tu ha, Sedap juga dia punya ayat. Dia kata ngaji pun kerja orang okay? Tidak kerja kita ah, Dia kata kabar mah Lek puancik Siapa dia kata Bak wanita ni tidak kerja orang okay, laki-laki Rumah kita ada isteri Rumah kita ada anak perempuan Rumah kita ada cucu. Nah. Jadi kalau kita tak tahu, nya tipu di budak bodoh-bodoh gitu ya. Gigo anak, kak, kak lo, kak ngo, bangun mai subuh. Eh orang tak leh mai apa. Oh, tanda selalu. Berapa hari dah? Tiga. Tulis tiga hari. Lepas tiga hari, lepas minggu, mai gerak pula. Tak boleh maya lagi. Tak apa lagi. Lepas puluh hari, tak boleh maya lagi. Minyak dah lah. Mutipu aku ni. Nah, tu dia ada tempoh dia paling banyak pada lepas Syafi'i kata 15 hari. Dia 2 minggu dia mai tak leh mai lagi. Ha. Ah. Ah, ha. dia kata juga ya, dia kena belajar. Ada ada salah lagi kata nak bayar, nak nak semangat. Kalau salahnya tak pergi pasar malam tadi. Nah, orang okay, tin apa tidur paling lah lain. Mana ke? Mana ni? Eh tak leh mai dia kata. tak lagi kena tanda tak leh mai tak leh mai berapa hari. Oh kena ayat tu. Okey tengah ngaji lah ustaz bab ni. <laughs> Ah, ha, baru nak mengaji. Dia tahu tanggungjawab dia. Kita, inti suami, dia kena tahu. Bak haid, bak nifas. Nih ada setengah orang yang nganyi. Oh, dia kata ustaz tu pandai haid dengan nifas ya. Kita kata kalau dia pandai haid dengan nifas alim, orang tu bisa. Betul tak? Eh, dia kan amat kesenian. Aha, siapa seorang kita hokgi jadi pembimbing jemaah haji ni? Di antara soalan hok paling banyak sekali hok kronik yang payah nak jawab soalan muslimat tentang pagi ada darah, petai tak ada. Boleh sawah kita tak boleh sawah? Malam ni ada, esok tak ada pula. Celaru habis. Oh, kena orang ni kat kata gini, tanya ustazah. Lepas tanya ustazah, mari pula. Ustazah pun juga. Ha, dia kata tanya, dia suruh tanya ustaz, pakar, pakar rojo. Kita kata, ini di antara ilmu yang kita kena belajar, bukan mudah. Ha, jadi semua ilmu ni yang berkait dengan muslimat, kita cuba perlumatkan dalam majlis kita ni. Ha, ngaji fekoh, ngaji bak taat pada suami, ngaji tu dalam bak solat, dalam bak puasa, dalam bak haid dengan nifas, dalam bak akhlak. Ah ha, ini kita kena banyak. Cuma itulah kata di para ulama bila kita nak ngaji tanda sikit. Yang pertama sekali adat dia kita kena ikhlas ngaji. Ha, ikhlas letak ha, aku gi ikhlaskan Allah Taala. Satu. Yang kedua nak suruh mudah faham. Ha, bila kita belajar, nak suruh mudah faham supaya. suruh payah? Nak buat lagu mana? Kau mari sebotol air sore biar ustaz tiup. Nah. Oh, lah suka benar orang kita bagi tiup air ni. Kita kata kalau ilmu tu boleh ladu ni dengan tiup air. Orang oh, mah orang alim. Nah. Dia kena kita sendiri tu nak belajar ilmu agama ni sebagaimana kata Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala. Tulis kata-kata hikmat dia Syafi'i. Dia kata, Man ahabba an yaftah Allah kalbah. Siapa dia nak Allah Ta'ala buka hati dia lapangkan dada dia. Cerahkan pemikir dia. Mudah terima ilmu. Tiga perkara dia kena buat. Tulis tiga perkara dia. Yang pertama, dia kena tinggalkan benda-benda yang tak ada pedah. Kita ni benda tak ada pedah banyak kerjaan ni. Le ni suka kata nak dia buat sama dia. Kalau dulu takut nak buat, takut ngopak. Le ni mana ada ngopak. Do, dia, dia tukar nama, dia panggil membawang. Ngopak dah tak dah. Ngopak bawang. Dia pergi ke bank nak pinjam duit. Riba apa tak ada dalam ni? Hak adanya bunga. Am gap Ni tu kah habis nama-nama hok cari. kata nama-nama tu habis tu, hok Nabi sebut jangan tukar. Riba jadi riba, rasuah jadi rasuah. Mengapa lagi uh, kalau kata mengopak, mengopak. Lo ni dah letak email Gejala sosial, gejala sosial. Kita tahu gapo gejala sosial ni. dia gejala sosial? Gejala zina. Baru sena. Oh. Banyak zina. Baru, baru, baru celik mata. Sosial, sosial. Tak tahu gapo. Nah, nah, jadi kita kena jelah. Jadi siapa ingin kata apa dia? Yang pertama, tinggal ke benda tak pedah Yang kedua, tarkuzunuk wajtina bil ma'asi, tinggal ke maksiat. Oh, ni apa ayah ngaji ni. Tak cakap wa'i tawa maulana lagu ni. Nah, lepas-lepas ni kerja lain. Yang ketiga, ha ni hak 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 kita kena buat. Kita kena ada ibadat kita ni Allah Taala je tahu. Jangan duk oyak orang. Bangun tahajud malam, kita duk berzikir. Ni tak tahanya semua benda nak oyak orang belaka. Alhamdulillah, Alhamdulillah. pak. Alhamdulillah pagi ni khotek Quran. Ha oh, tulis. Tok gambar puluk kuning depan ambil gambar. Oh, like 500 pagi ni boleh. Sekala tak ada orang kelih pun dia punya dia punya mengapa? Dia majlis kota Quran, hak kita buat majlis-majlis tu, hak budak-budak baru kota. Tu baru tak apa. Pasal nak wigal ke orang lain. Ni mojik-mojik kota Quran hak baca dengan kita dengan Tuhan pun... Nak main pulut kuni, nak main pes light juga, mengapa hijak? Ah, ha, tu kata siapa ni siapa dia buat tiga ni, Allah Taala cerahkan dada dia. Lapankan dia. Kemudian satu lagi yang kita kena sebut, Iaitulah tentang ilmu apa yang kita nak minta. Ilmu apa yang kita nak belajar. Ha, ni kena, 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 ambil. Sebab kita ni, agama kita ni sebagaimana kata para ulama, al-ilmu apa ni, ilmu yang kita nak belajar tu agama. Al-ilmu din. Jadi nak belajar, cari hok molek-molek selalu. Kalau tak cari hok molek, kita akan jumpa hak molek. Nah dia dua ya. Sama ada kita ambil hok molek. Tadi pengurusi kita apa ni, sebut Anak duk kempis satu istilah. Beramal dengan sunnah. Hati tenang. Pahala. Confirm. Supo juga. Bila kita tak belajar. Tak pilih hak molek. Kita akan jumpa hak molek. Ha, tulis kata-kata hikmat Abu Anah tu. Hak molek tu lah ke mana? Sebagaimana kata ulama salaf. Hak molek ni kalau kita nak ngaji. Biar kita tahu di mana sandaraya kita ambil. Ni zikir ni ambil mana ni? Daripada Nabi SAW riwayat Bukhari, riwayat Abu Daud, riwayat ulama-ulama hadis. Sedak ke kita sana tu? Ni baca ilmu ambil mana? Tak tahu orang riwayat buah pokok. Pas dia jumpa mana? Dia jumpa dengan Tok Ayuh dia. Tok Ayuh dia boleh mana? Boleh ikut mimpi. Pakai sudah situ. Apa tu lah kita kata, <guluh> baru ni ada orang Arab buat kata ni. Sedak juga kata Arab ni. Dia kata dalam dunia Islam ni, ada dua benda yang laku kalau kita jual buku. Yang pertama buku masak Yang kedua buku takwi mimpi Maknanya menunjukkan umat ni Umat kuat makan Yang kuat tidur Sebab orang tak tidur tak mimpi ha. Dia kata laku Kita buat pesta buku Buku masak ke laku Buku mimpi mak laku juga Maknanya kita doa Seolah-olah oh, ya kita ni umat mimpi Kita kata para jemaah sekalian Alhamdulillah Mudah-mudahan Dengan semangat yang kita beri ni Sepatah kata yang kita sampaikan InsyaAllah nah, majlis ilmu yang kita nak ni biarlah para jemaah sekalian khususnya pihak muslimat yang kita anjurkan ini biarlah kita dapat dapat ilmu yang berkat ilmu yang bermanfaat insyaallah taala jadi carilah ilmu yang betul-betul bermanfaat sebagaimana dengan hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kita tutup dengan hadis ni nah, nabi ajar kita pagi-pagi lepas sembahyang subuh tak kira. Kau boleh semaya pun tak apa. Kau tak boleh semaya pun tak boleh. Baca. Ikut. Tiga permintaan. Kata berlaku. Allahumma. Allahumma. Inni as'aluka. Inni as'aluka. Oh, dia dia, tak? Cuba kata. Allahumma. Inni as'aluka. Ha, cakap tak nak dengar. Oh, ni ingat. Dah doa semua tu. Ha. Ha. Tiga kita nak minta. Yang pertama, ilman nafi'ah. Nafia. Nafia. Wa rizqan tayyibah. Wa amalam mutaqabbalah. Nah, dia cakap kita nak ngapa mudah. Jangan tulis. Kalau tulis kelik tak ingat apa itu. Kena hapah lalu bila kita ajar. Cuba kata, Allahumma. Inni as'aluka. Ilman nafi'ah. Wa rizqan tayyibah. Wa amalan mutaqabbala hang kata tak dengar Eh, jadi orang okay, sini boleh ingat belakor Tiga benda orang Nabi kita ajar. Yang pertama, minta ilmu bermanfaat manfaat. Kita ni kalau ngaji sebanyak mana pun, kalau ilmu tak manfaat, tak ada peda. Di antara ilmu tak manfaat ni, ilmu soh tamo. Soh depan. Oh, jangan lah. Nak pergi jumpa masjid orang okay, penuh sorban. Puah apa tahu tak? Nak boleh penuh. Kalau tanya, Pak tak tahu orang kelebihan sorban? Tahu. Sekejap budak lagi dengar. Lepas tu, Pak tak naik duduk depannya. How? Itu ya, <tuh>, ayat dia. Ya. Dia beri how seperti kita. Pakai Kasut dah Saya nak jawab apa? No. Ha, jadi, kita nak ilmu manfaat Yang kedua, rezeki yang baik. Pasal apa kita tak minta rezeki yang banyak? Allah Ta'ala tahu. Kita ni kalau boleh rezeki sikit, kita syukur. Rezeki banyak ni Kita syukur Lebih sikit jadi korun ha, Tak lewi Sebab tu Nabi tak ajar minta rezeki banyak Dia minta rezeki Tayyiban rezeki yang baik Baik untuk kita Baik dengan labor kita Sesuai dengan kita Kalau lebih lebih punah ha, Yang ketiga wa Kita minta amalan yang kita buat ni Minta Allah Ta'ala Kabulkan Kalau tu yang tak kabul Buat banyak rugilah lah kitanya Letih saja kata orang. Ingat tak tak? Jadi kita ijazahlah zikir ni. Bacalah daripada hak baca dah. Teruskan. Hak baru nak baca. Beramal dengan zikir ni insyaAllah. Sapa kita mati. Kita baca kita. Waktu kita solat baca. Waktu solat tak baca. Ajar kepada anak. Ajar kepada cucu. Semetah ya ajar. Anak ajar anak basuh kita. Nak pergi di atas dia pasti tu. Hari pertama kita ajar. Hari yang kedua ajar. Hari ketiga kedua Dia baca sendiri dah. Allah ma ini asalul kalimah ya. Jadi mudah ingat. Nah, kira, kira kata melayu mudah lupa, melayu mudah ingat juga. Ingat apa? Eh, kamu mudah lupa yang apa? Banyak juga ada. Ha, kita mudah lupa, mudah ingat. Jadi ha, kita nanya, kamu mudah ingat ilmu. Kamu mudah lupanya kita baik kau ke? Nah, sepatutnya bila kita baik kau ke, kita lupa. Baik kau baru kita tak mengukit. Ni dah orang-orang salah kita itulah kita, kita ingat sama semua ni ada orang ni aku ingat pak mampu, hak membuat aku ni. Orang okay, suruh so ingat baik-baik dia dia ingat kau buruk. Jadi buruklah perangai kita. Ah ha, baiklah setakat tu ya. Mudah-mudahan siru ala berkatilah. Mudah-mudahan mudah majlis kita ni akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan majlis ilmu ni akan berjalan dengan dengan baik, dengan lancar dengan mendapat sambutan yang yang menggalakkan daripada pihak muslimat insya-Allah. Subhanakallahum hamdika. Ashadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sabi ajma'in. rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.